Dan mungkin niat nawa itu kita sama, yaitu ingin mempertahankan kejuaraan kita di peringkat daerah, cuma mungkin dari sudut pendekatan yang berbeza, cara yang berbeza. Bagaimana kita ditambah pula dengan kita ramai ahli baru di Zon Utara ini. Selamat datang Cikgu Yusri di SK Tuan Busi. Rasanya ada lagi yang baru kan? Seorang jangan. Ya, Cikgu Saripah pun nama sudah ada. Itu saja yang beliau sana, rumah di orang di belakang sekolah nih. Ya, ramai orang tidak tahu kan, tapi tidak pernah, biarlah dia orang tidak tahu sering. Oke, dari jauh-jauh dari perbukitan sana, alhamdulillah dapat bersama-sama dengan kita. Dan salah satu tujuan kita sebenarnya bersama-sama pada pagi ini ialah kita mahu melaksanakan masyarakat kejuhanan olahraga Majelis Sukan Sekolah-Sekolah Zon Utara kali ke-49. Pengurusi MSS Zon Utara 2022-2023, Puan Sinon selaku timbalan pengurusi, dan juga semua guru besar Zon Utara yang saya hormati sekalian lah. Jadi saya ingat untuk ucapan daripada saya ini, saya cuma ingin mengucapkan setinggi-tinggi syabas dan tahniah lah kepada semua guru besar Zon Utara yang bagi saya sangat proaktif. Kenapa saya kata sangat proaktif, Pak? Kita baru menerima surat siaran bertarikh 6 Jun kebenaran untuk melaksanakan aktiviti luar. Hari ini 13 Jun, saya kira genap seminggu maknanya baru seminggu kebenaran itu dikeluarkan, dan kami di PPD pun, di daerah pun belum sempat lagi membentuk jawatan kuasa di peringkat daerah untuk pengelolaan MSSD. Tapi Zon Utara ini di peringkat zon hari ini sudah mendahului dengan mengadakan mesyuarat di peringkat zon. Jadi saya ingat ini satu langkah yang sangat proaktif sebagai persediaan awal, dan juga mungkin inilah gaya-gaya pemenang ini kan. Sebab tahun sebelumnya ini menjuarai, jadi mungkin sebab mau mengekalkan kemenangan itu, jadi mau selangkah ke hadapan lah. Jadi syabas dan tahniah lah kepada tuan-tuan dan puan-puan yang mengetuai Zon Utara ini ya. Itu yang pertama. Dan yang kedua, saya ingat kita dalam mengendalikan kejohanan olahraga ini ya, guru besar, kita kena sentiasa juga rujuk surat siaran 6 yang bertarikh 6 Jun itu, yang dibaca bersama dengan ada beberapa surat-surat siaran lagi tahun 2016, 2023 dan sebagainya. Dan khususnya kena sentiasa rujuk juga perkara nomor 5 itu dalam garis panduan yang banyak menyentuh tentang berkaitan dengan murid dalam kita melaksanakan sukan. Khususnya kalau 5.1 itu, setiap acara sukan itu mestilah murid itu secara sukarela dan juga ada kebenaran daripada ibu bapa. Jadi dalam keterujaan kita untuk melaksanakan sukan, untuk kita membantu murid-murid kita dari aspek kemenjadian murid, dan juga dalam markah PAJSK itu, kalau sukan ini salah satu daripada wajib yang murid-murid ikuti ya, itu dasar itu. Tapi pada masa yang sama kena juga pastikan aspek kebajikan, kesihatan dan keselamatan murid. Okey, kalau 5.5 saya ingat kita kena sentiasa galakkan murid minum air, bawa air sendiri. Kalau 5.2 itu sentiasa bagi taklimat tentang kesihatan, keselamatan kepada murid, dan banyak lagi lah dalam perkara nomor 5 itu yang kita kena sentiasa baca lah. Dan yang ketiga ini saya ingat sempat saya bincang dengan guru besar tadi ya. Kalau berkaitan keuangan ini, sebab sekarang ini bukan sejak di peringkat sekolah, daerah, tapi saya ingat negeri pun kita sekarang ini itu kekangan paling utama adalah keuangan. Saya ingat kami mesyuarat MSS ini ya, MSSS ini di peringkat JPN pun sampai 3 kali mesyuarat. Yang saya ingat kali kedua itu bergaduh-gaduh siap sana, tidak ada kesudahannya, sebab inilah isu keuangan ini. Sebab PPD semua bising jugalah, sebab memang kalau sehingga ke hari ini memang tidak ada lagi peruntukan daripada JPN yang turun untuk sebarang aktiviti sukan, kokam dan kesenian ini di PPD. Yang JPN terima pun sangat kurang berbanding dengan tahun sebelumnya, tapi sukan semua mau jalan. Jadi itu yang PPD marah. Dia kata yang mati ini adalah PPD, tapi paling dia bilang sengsara adalah sekolah-sekolah di dalam PPD yang melaksanakan itu.
Jadi sempat saya berbincang dengan guru besar tadi, guru besar kata dalam mereka melaksanakan sukan ini kita akan orang kata ikut kemampuan lah, seminimum yang mungkin budget itu. Sebab saya percaya untuk semua sukan, bukan saja kejohanan olahraga ini, kita terpaksa kutip yuran daripada semua sekolah untuk menyertainya. Yuran-yuran itulah yang kita akan gunakan untuk pengelolaan dan penganjuran itu. Itu pun dengan masih juga tidak mencukupi. Saya ingat mana-mana sekolah yang menjadi tuan rumah itu satu cabaran juga, sebab terpaksa juga mengeluarkan duit, lepas terpaksa cari dari mana-mana. Saya ingat YB pun semua mengeluh juga, tapi itu saja alternatif yang kita ada. Jadi saya ingat untuk semua pun guru besar yang ada di sini, yang setiap sekolah pun akan ada juga tuh yang menjadi tuan rumah. Kita ikut kemampuan yang kita ada seminimum mungkin. Yang penting objektif kita tercapai, yang mana outcome-nya itu adalah kita mahu impaknya kepada murid, kejadian murid. Jadi kami sendiri pun di PPD pun tidak tahu juga macam mana mau membantu. Saya faham juga, sebab saya pun lama juga berada di sekolah. Saya ingat kita ini sebenarnya guru-guru di sekolah ini, guru besar semua kreatif bah. Banyak yang kita mau buat untuk kejadian murid. Guru-guru pun semua hebat-hebat. Tapi dalam semua aspek aktiviti kegiatan program itulah kekangan kita, kewangan itu. Dan ingin juga saya jelaskan lah untuk sebarang kutipan-kutipan yuran ini kan, kita kena ada permohonan di JPN. Jadi macam kami pun baru juga kita terima surat saya sudah buat surat permohonan ke JPN untuk kebenaran kita mengutip yuran daripada sekolah-sekolah. Cumanya sebab baru kemarin dapat ditandatangan, itu pun lewat sudah baru dapat jumpa PPD yang kita akan hantar ke JPN lah, yang memberi kita di PPD dan juga sekolah punca kuasa untuk kita mengutip yuran-yuran. Jadi perlu elok juga penggunaan duit ini untuk membayar yuran itu kena lebih jelas lah. Macam tadi ada juga, boleh sentuh ke tu GB? Macam tadi dia kata GB bagi tahu saya macam minta maaf lah, kita mau berkongsi kan, berkongsi ilmu sama-sama di sini kan, kita sama-sama belajar juga. Saya pun masih dalam proses belajar juga ini, yang menggunakan akaun SWA. Jadi yang ini kita kena rujuk juga betul-betul, sebab akaun SWA ini memang kegunaan dia untuk murid, apa saja untuk murid, macam kita mau beli buku, beli baju begitu . Kalau yang untuk bayar yuran bola jaring ini saya tidak pasti. Kita kena tengok juga adakah ianya secara langsung untuk murid ataupun tidak. Sebab kalau ianya secara langsung memang untuk murid, kita boleh gunakan akaun SWA lah. Sebab biasanya kalau aktiviti Kokem ini memang kita guna BSS, Bantuan Sukan Sekolah begitu kan, peruntukan-peruntukan itu. Jadi yang ini mungkin kita kena lebih alert, mungkin kena lebih rujuk lagi. Saya pun baru juga mau belajar-belajar ini untuk kita gunakan duit untuk bayar yuran ini. Dan saya ingat mungkin dalam surat, kalau kita biasanya dalam surat standard kita cuma nyatakan kita kutipkan yuran gini, tapi kita tidak akan sebutlah daripada akaun mana. So itu kebijaksanaan guru besar itu, ambil duit itu kita tidak akan nyatakan dari akaun-akaun mana. So itu akan jadi isu, nanti akan masalah audit dan sebagainya. Saya ingat tuan-tuan dan puan-puan lebih mahir, lebih maklum dan lebih mengetahui. Jadi ini adalah platform untuk kita sama-sama berkongsi ya, sama-sama kita berkongsi ilmu, sama-sama kita belajar. Jadi saya ingat guru besar mungkin itu saja antara perkara yang saya mau sentuh lah. Ini kita minta beliau klik menunjukkan benda ini sudah sedia Budi dipakai. Mana-mana dia klik ada di situ. Dengan resmi ada. Iya, dengan resminya. Semua kena ada gambar. Mungkin timbalan boleh klik yang bahagian atas kah? Sebab di bawah pun ada dia. Okey, mana-mana saja. Bagi tepukan tuan-tuan dan puan-puan, inilah